السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dan selamat sejahtera. Kami kumpulan 4SS dari Sekolah Menengah Teknik Johor Bahru ingin membentangkan produk inovasi kami iaitu Trashbin 2.0. Kumpulan kami terdiri daripada 4 orang ahli iaitu Aning, Adam, Arif dan Akil. Antara masalah yang dihadapi di sekolah kami ialah tong sampah berserta dengan alatan membersih di dalam kelas kelihatan tidak terurus. Perkara ini akan menyebabkan pemandangan di dalam kelas menjadi terjejas. Selain itu, tong sampah berserta dengan alatan membersih sukar untuk dibawa bersama dalam satu masa. Hal ini akan menyebabkan berlaku pembaziran masa kerana perlu mengangkat tong sampah dan alatan membersih secara berasingan. Seterusnya, bilik darjah yang mempunyai bilangan murid yang ramai menyebabkan tiada ruang untuk meletakkan alatan membersih. Hal ini kerana bilangan murid yang ramai akan menyebabkan ruangan menjadi terhad yang akan menyebabkan kita tidak mempunyai ruangan yang banyak untuk meletakkan alatan membersih di dalam kelas. Berikut merupakan penyelesaian bagi masalah tersebut. Pertama, mencipta sebuah produk yang mempunyai tempat penyimpanan semua alatan membersih dalam satu tempat agar senang untuk dicari. Kedua, meletakkan roda pada produk yang akan dicipta supaya mudah digerakkan ke mana-mana. Ketiga, mencipta suatu produk yang efisien yang dapat menjimatkan ruang serta menjimatkan tenaga pengguna seperti meminimumkan penggunaan ruang dan mengambil kira kesesaan pengguna. Ini adalah lekaran produk kami. Di bahagian atas produk ini merupakan tempat untuk letak alatan pembersih seperti kain lap, sabun dan plastik sampah. Di bahagian pula terdapat ruangan untuk meletakkan penyodok dan penyapu sampah supaya lebih mudah untuk disimpan. Di bahagian depan pula terdapat tempat untuk membuang sampah. Tempat buang sampah ini boleh tarik keluar dan dimasukkan ke dalam semula seperti laci supaya mudah untuk mengeluarkan sampah bila tong sampah sudah penuh. Selepas itu, bahagian bawah pula terdapat roda terpakai berserta dengan stopper supaya mudah untuk dibawa ke mana-mana sahaja. Seterusnya ialah senarai bahan, antaranya ialah spray paint, cable tie, ensel, hot glue gun stick, PVC elbows, rad khabar, botol plastik, infraboard dan roller untuk drawer. Semua bahan ini boleh didapati di Mr. DIY berhampiran rumah anda. Anggaran kos, botol plastik terpakai 20 buah, surat khabar lama 1 kg, roda terpakai 4 pieces, spray 2 tin RM13, infraboard 4 pieces RM40, cable tie 100 pieces RM5.30, pensel pintu 2 pieces RM3.50, refill hot glue gun 24 pieces RM14.70, pipe PVC kelas D 20mm 720cm RM25, penyambung pipe PVC 23 pieces RM66.70, landasan kabinet 2 pieces RM6.70 dan semua sekali berjumlah RM174.90. Sekian, itu sahaja dari kami. Terima kasih.